Saya cuma masuk hendak belakan negeri ini karena negeri inilah negeri kita. Di sini kita lahir dan di sini kita mati. Assalamualaikum kepada penonton setia channel ini dan selamat datang kepada yang baru sampai di channel ini. Admin juga ingin memohon maaf kerana sudah lama tidak mengupload video-video baru kerana sedikit sibuk dengan kerja hakiki. Baru-baru ini kita digegarkan dengan tragedi hilangnya kapal selam milik Angkatan Laut Indonesia iaitu KRI Nanggala 402 dan kesemua kru kapal itu tewas dalam kejadian itu. Kapal selam KRI Nanggala 402 hilang kontak di perairan utara Bali pada Rabu 21 hari bulan 4 2021. KRI Nanggala 402 adalah salah satu kapal selam yang rasmi menjadi bahagian dari alat utama sistem pertahanan Indonesia pada 1981. Kapal tersebut dibuat di Jerman pada 1977 dan diterima TNI Angkatan Laut 4 tahun kemudian. Jadi apakah nama Nanggala itu? Rupanya Nanggala yang dijadikan sebagai nama kapal selam itu diambil dari nama senjata sakti dalam dunia pewayangan. Senjata tersebut milik Prabu Baladewa yang muncul dalam kisah Mahabharata. KRI Nanggala 402 merupakan kapal selam kedua dalam kelas sebelum ini. KRI Nanggala digunakan oleh salah satu dari 12 kapal selam kelas Jakra buatan Rusia dan kelas Whiskey telah dihapuskan sekitar tahun 70-an. KRI Nanggala dibina oleh Jerman pada 1981 dan ia merupakan kapal selam jenis 209/1300 yang banyak digunakan oleh Angkatan Laut sedunia dan ia mempunyai motor tersendiri iaitu tabah sampai akhir. KRI Nanggala memiliki berat selam sehingga 1395 tan. Ia berenjin diesel elektrik dan menghasilkan pecutan sehingga kelajuan 21.5 knot. Merupakan sebahagian dari armada penyerang. KRI Nanggala dilengkapi dengan senjata 14 buah torpedo 21 inci dalam 8 tabung. KRI Nanggala terlibat dalam latihan gabungan TNI Angkatan Laut US Navy Carat 8/02 yang diadakan pada 27 Mei hingga 3 Jun 2002. Carat adalah bantuan latihan tentera American terhadap tentera negara sahabat di Asia Tenggara. Latihan Carat ini berlangsung di perairan Laut Jawa, Selat Bali dan Situbondo. Dalam latihan operasi laut gabungan di Samudra Hindia pada 8 April hingga 2 Mei 2004, KRI Nanggala berhasil menenggelamkan XKRI Rakata, sebuah kapal tunda samudera buatan 1942 dengan torpedo Sud. Pada 21 April 2021, Panglima Tentera Nasional Indonesia Marshal Hadi Tahjanto mengumumkan bahawa Nanggala gagal melaporkan statusnya setelah melakukan latihan penembakan torpedo di Laut Bali sekitar 95 km di utara Pulau Bali. TNI Angkatan Laut menyatakan bahawa Nanggala meminta persetujuan untuk menyelam dan menembakkan torpedo. Nanggala memasuki tahap pengenangan tabung torpedo. Komunikasi terakhir dilakukan pada 04.25 waktu Indonesia ketika Komandan gugus tugas latihan memberikan kebenaran kepada Nanggala untuk menembakkan torpedo nombor 8. Tahjanto mengatakan bahawa mereka hilang kontak dengan kapal selam tersebut pada pukul 04.30 waktu Indonesia. TNI Angkatan Laut kemudian mengirimkan panggilan kecemasan ke International Submarine Escape and Rescue Liaison Office kira-kira pukul 09.37 waktu Indonesia untuk melaporkan kehilangan kapal selam dan terdapat kemungkinan karam. TNI Angkatan Laut juga menjelaskan kemungkinan bahawa bekalan elektrik Nanggala terputus sebelum turun ke kedalaman 600 hingga 700 meter. Saat dilaporkan hilang, Nanggala membawa 53 orang yang terdiri dari 49 orang anak kapal dan 3 orang pakar senjata. Selain itu, Lieutenant Colonel Harry Octavian bertanggungjawab sebagai komandan kapal selam. Pada 22 April, Laksmana Pertama Julius Wijojono mengatakan bahawa bekalan oksigen di Nanggala masih cukup bagi 53 orang hingga Sabtu. Dalam sebuah sidang media, jurucakap TNI Angkatan Laut Laksmana Pertama Julius Wijojono mengumumkan bahawa 3 buah kapal perang dan kumpulan penyelam telah dikerahkan. Gens Defence New pula melaporkan bahawa beberapa kapal perang lain juga dikerahkan ke lokasi pencarian. Kementerian Pertahanan mengatakan bahawa kerajaan Singapura, Australia dan India telah membalas permintaan bantuan yang dikirimkan oleh kerajaan Indonesia. Angkatan Laut Republik Singapura mengerahkan bantuan kapal MV Swift Rescue. Sementara Tentera Laut Diraja Malaysia mengerahkan kapal MV Megabakti menuju ke lokasi pencarian di Laut Bali.
Hingga Khamis 22 April, TNI Angkatan Laut telah mengerahkan 6 kapal lain menuju ke kawasan pencarian. Kapal-kapal tersebut adalah KRI Suharto, KRI Hasan Basri, KRI Satsuing Tubun, KRI Singa, KRI Hiu dan KRI Layang. Yudo Margono mengatakan bahawa 3 buah kapal selam, 5 buah pesawat dan 21 kapal perang telah dikerahkan menuju kawasan pencarian setakat Khamis sekitar pukul 7. Pemantauan udara menemukan tumpahan minyak di sekitar lokasi diduga hilangnya kapal selam. Jurucakap TNI Major General Ahmad Rayat melaporkan bahawa tumpahan minyak telah dikesan di beberapa lokasi. Beliau juga menambahkan bahawa KRI Raden Edi Martadinata telah mengesan pergerakan di bawah air dengan kelajuan 2.5 knot. Tetapi objek tersebut menghilang sebelum dapat dikenal pasti. Pada hari esok, pihak Angkatan Laut India mengumumkan bahawa kenderaan penyelamat selaman dalam mereka telah berangkat dari prasarana Angkatan Laut mereka dan menuju ke lokasi pencarian. Setiausaha Akhbar Jabatan Pertahanan Amerika Syarikat John Kirby menyatakan bahawa jabatan itu menghantar aset udara untuk membantu pencarian. Ahmad Rayat menyatakan bahawa Amerika Syarikat menghantar pesawat peronda maritim P-8 Poseidon. Negara-negara lain termasuk Jerman, Perancis, Rusia, Turki dan Thailand turut menawarkan bantuan. Pada 24 April, TNI Angkatan Laut mengumumkan bahawa Nanggala telah disahkan karam. Sebelumnya, puing-puing yang diduga berasal dari Nanggala dijumpai, termasuk serpihan peluru tabung torpedo, pelitup paip pendingin, pelincir periskop dan tikar sembahyang. Saat itu Nanggala dikatakan berada pada kedalaman 850 meter, jauh di bawah kedalaman operasi maksimum pada 500 meter. Setelah 5 hari pencarian, kapal selam KRI Nanggala 402 ditemukan terpecah menjadi 3 bahagian dan berada di dasar laut dengan kedalaman lebih dari 800 meter di Laut Bali. Tanpa ada awak kapal yang selamat dan tidak ada kepastian menyebabkan bencana ini akan dapat diketahui. Angkatan Laut Indonesia harus memutuskan seberapa besar upaya yang akan dilakukan untuk memeriksa dan mengangkat kapal selam itu. Pemeriksaan awal menunjukkan bahawa kapal selam yang diproduksi di Jerman pada 1978 itu pecah menjadi 3 bahagian dan lambung kapal terpisah dari buritan. Diperlukan waktu 1 tahun untuk menemukan kapal selam San Juan milik Argentina yang tenggelam pada 2017. Nanggala ditemukan hanya dalam beberapa hari pencarian. Ini menunjukkan bahawa kapal ini berada tidak jauh dari posisi saat melakukan kontak terakhir. Maka apapun kecelakaan yang terjadi, kemungkinan terjadi saat kapal ini sedang menyelam. Pada tahap ini mustahil bagi kita untuk mengetahui apa yang memicu kecelakaan. Pendekatan terbaik adalah menindaklanjuti pemeriksaan visual awal terhadap puing kapal dengan pemetaan lebih rinci pada lokasi puing dan semua material yang jatuh di dasar laut. Jika dilakukan dan dibantu dengan pengangkatan beberapa komponen secara selektif, ini akan membantu menyediakan jawapan. Mencegah kecelakaan pada masa depan, TNI Angkatan Laut kini akan melakukan pemeriksaan internal. Berapapun besarnya kemungkinan Nanggala mengalami kegagalan material, peninjauan ulang standard pelatihan dan prosedur operasi akan tetap dilakukan. Kapal selam TNI Angkatan Laut telah mendapat tantangan setelah menambah jumlah kekuatan dari 2 kapal menjadi 5. Ada tambahan kapal selam baru pada 2017, 2018 dan yang terbaru pada bulan lalu. KRI Cakra 401, saudara kembar Nanggala yang telah mengalami perbaikan dan modernisasi, mungkin akan berhenti beroperasi untuk minimalkan kecelakaan serupa. Berhenti beroperasi atau tidak, Cakra akan diperiksa secara saksama untuk mencari tahu apakah ada masalah-masalah yang tidak terdeteksi terkait kelelahan logam atau potensi kegagalan lain. Walau telah diperbaiki secara keseluruhan dan banyak menerima perangkat dan sistem baru, Cakra telah beroperasi lebih dari 40 tahun. Ini waktu yang lama. Gugurnya 53 pelaut adalah tragedi untuk Indonesia dan Angkatan Lautnya. Di seluruh dunia, khususnya orang-orang di Angkatan Laut dan kapal selam turut berbagi kedukaan. Operasi kapal selam mengandung risiko tinggi dan memiliki tuntutan besar pada setiap awak kapal yang terlibat. Mereka harus memiliki tingkat kerjasama tinggi dan kepercayaan mutlak pada profesionalisme para awak lain di dalam kapal selam. Budaya profesional yang ini sangat tinggi sehingga membentuk solidaritas internasional dalam kejadian seperti ini. Terlepas dari kecepatan dan keterbukaan TNI Angkatan Laut dalam mengelola situasi ini, yang juga membesarkan hati adalah kesiagaan negara-negara lain untuk menyediakan bantuan secara cepat dan efektif dan kegotong royongan yang terbentuk. Hari ini paling tampak dalam peran kunci
kunci kapal selam penyelamat dari Singapura dan penemuan Nanggala. Namun American Syarikat, Australia, India, Malaysia dan negara-negara lain juga dengan cepat menyediakan bantuan yang mereka miliki. Admin mewakili seluruh rakyat Malaysia sangat duka cita sedalam-dalamnya atas tragedi gugurnya prajurit laut awak kapal selam KRI Nanggala 402. Sama-sama kita sedekahkan Al-Fatihah semoga para prajurit laut awak kapal selam Nanggala 402 yang gugur diterima di sisi Tuhan Yang Maha Esa. InsyaAllah prajurit laut Nanggala 402 menjadi pasukan abadi menjaga laut Indonesia. Terima kasih kerana menonton channel ini dan admin juga ingin memohon maaf jika ada tersilap atau terkasar bahasa. Tuliskan komen anda di bawah atau cadangan anda untuk video yang akan datang dan semoga video kali ini dapat memberi manfaat kepada anda. Yang baik datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan yang buruk datang dari diri saya sendiri. Semoga negara Indonesia selalu di dalam jagaan Allah Subhanahu Wa Taala. HM Report telah mengeluarkan t-shirt rasmi Hero Malaya yang diberi nama HM Report Crew. Apa yang menarik tentang t-shirt ini? T-shirt ini diperbuat dari kain microfiber dan telah diotor sendiri menjadi fit untuk keselesaan melakukan aktiviti lasak. Dan baju ini memiliki kod tersendiri di atas bahu. Dapatkan segera kerana stok tersangatlah terhad. Terima kasih atas sokongan padu yang anda berikan pada channel ini.